nyokut muslimin dan muslimat kalian. Baik gadah lungkap. Baik muminah tempat menemang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikubah gerancauan untuk menyambung penyampaian risalah yang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disampaikan kepada beliau. Tapi setelah beliau itu wafat, kembali kepada Allah, siapakah mengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hanya bersalah menemang. Bersalah menemang. Ya, tidak lain. Tapi adalah Al-Ulama. Allah dalam Al-Quran itu innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Kemudian Rasulullah bersabda, ulama ummati madarul anbiya liman qablakum. Di hadis yang lain Rasulullah bersabda, al ulama waratsatul anbiya. Nyoku khalifah daripada Rasulullah, pengganti daripada Rasulullah untuk menyampaikan akal risalah daripada Rasulullah setelah Rasulullah berulang kehadapan Allah Subhanahu wa taala. Nyoku khalifah.